hijau, off ialah kuning dengan titik sekali. Kuning okay. dengan titik off. Ah, ini dua serentak lah. Okay. So bila guna transaksi, okay, mula-mula tekan hijau. Tekan hijau. Nampak kan? Okay, tekan hijau. Okay. Berarti kita tekan berapa? Masukkan enter amount. Aha, okay. Enter amount. Tekan hijau. Then, 13 sen. Okay. Tu. Masukkan kad hasil lah. Okay. So kat sini. Okay. Lepas tu dia akan suruh normal atau RPP. Biasa kita ambil normal. Okay. Dan tekan hijau. Aha. Lepas tu masuk pin. Lepas masuk PIN, connecting. Dia akan connecting dengan encrypting. Receiving, dia akan terus keluar receipt. Habis duitnya 13 sen. Tak ada, I boleh gitu. Okay, so ini merchant copy. Yeah, lepas tu, lepas you koyak, you simpan. Okay. And then you tekan yes lagi untuk customer copy. Okay. And yang ini kedua untuk customer. Okay, lepas tu keluarkan kad dengan ini kertas koyak kasih customer sekali. Alright, okay. Okay, so ini step pertama. Void, tekan F1, tekan void, pilih void, and then tekan hijau, and then password dia 4, tekan hijau. So ini RYT. So actually RYT refer to sini lah, host. Normal means RYT. Kalau dia guna debit card, di sini akan terus tunjukkan debit card, then you pergi ke debit ni lah, MyDBT. Okay, faham. Okay, so yang ini yang RYT untuk credit card. Okay. Tekan, and then trace number. 0007 sajalah. Tak payah 000. Okay. Dan tekan hijau. Okay, just double confirm card dengan jumlah. Uh-huh. Okay. Tekan hijau. Okay, dan dia akan connecting dengan receiving. Dan dia akan approve lah. Oh, yang ni ada pula. Void. Okay lah, yang ni ada void kan? Tadi. Alright, tadi dia tulis VD apa kan? So, kadang-kadang dia ada void, kadang-kadang dia tak ada lah. Itulah kalau perlukan report, sama dekat F2 sini. Okay, F2. And then pergi report. Report. Okay, dia ada dua jenis, summary atau full report. Okay, total report atau detail report. Okay, so for example, detail report, bila you print, when yes, tekan yes sini, dia akan keluar lah, semua amount transaksi itu hari lah. Semua dia akan sini lah. Okay. Tapi selepas settlement, dia tak boleh print lagi lah. Lepas apa? Settlement. Settlement maksudnya? Tiada hari you kena buat settlement untuk wang yang ini so semua transaksi. So everyday kita kena ada report lah. Esoknya dah tak boleh lah. Ya, betul. Kalau perlukan lah. Tapi biasa kalau you sudah buat settlement, dia akan terus masuk bank ke account. So tak payah ini pun tak apa. Okay. So settlement yang paling penting. Okay, F1 sini. Settlement. Tekan hijau. And then select all host. Tekan yes. And then sama password 4x0. Tekan hijau. And then sudah boleh. Okay, kalau dah habis settlement tak boleh buat any transaction. Boleh reprint settlement aja. Boleh reprint settlement saja. Yeah. So esok baru buka balik macam tu. Tak payah tutup pun tak apa. You boleh on terminal 24 hour sampai making habis. Okay, sampai making habis. Okay. So amount 250 ke bawah, you boleh terus pay with. Tak payah masuk PIN. Okay, macam mana? So transaksi dia, tekan hijau. Okay. Masukkan amount. Tekan hijau. Dia akan satu lampu hijau kat sini. Above lampu max. Hijau. Okay. So you just touch lampu hijau tu. Just touch kat atas. Dia punya logo ni kat atas sini. Logo mana? Ada satu logo ni. Logo Google ni. Di mana? Logo PayWave ni. Oh, logo PayWave. Okay. Then touch ke atas ni, dia automatic lah. Okay. 250 ke bawah lah. 250 ke bawah. Ke atas, dia akan minta PIN lagi. Okay. Okay, and then masukkan kertas, bahagian licin ke atas lah. Dia ada licin sikit ke atas, and then you tutup balik. So, tadi yang tak dapat print tu, pergi sini, F2. Okay, tekan, masuk reprint. Okay. Repin, dia akan pergi customer copy atau merchant copy atau dua-dua. Alright. Kalau tadi semua tak keluar, boleh pilih. Okay. Tengok mana yang akhir tak ada.